Okay, assalamualaikum. Jadi hari ini untuk menunjukkan ketidakpuas hatian di atas sebab banyak mangsa di kawasan persada atmosfera ni dan tindakan yang lambat dan lampu yang masih belum on yang pada saya bertahun-tahun ni adalah satu isu yang berpanjangan lah. Sedangkan pejabat doang ni jawatan ada, gaji ada, overtime ada, pangkat ada, semua ada, berkelompok dekat sini tapi tidak mampu membuat apa-apa. Sekarang ni, hari ini sekarang ni diorang dah tutup jalan sini dan pengguna jalan raya kena ikut jalan yang lebih berbahaya yang di sebelah kiri yang menghala ke Universiti Hub. Jadi kita dah pernah tutup jalan dua kali di persada atmosfera ni tapi mereka masih belum belajar. Jadi hari ini gua nak tutup pejabat doang. Perhatikan berpakaian, baju t-shirt dan seluar pendek tidak dibenarkan masuk. Jadi saya tidak menceroboh. Saya tidak menceroboh, saya akan cuba tutup agar je. Ada pejabat pun kan, kau datang kerja pun tapi laluan depan ofis korang pun kau tak boleh buat apa-apa kan. Jadi ini jawab dia. Hati-hati ya, tolong fikir pasal keselamatan pengguna jalan raya kat sini, tolong. Okey, assalamualaikum. Mereka mai surprise pendengar. Yes. ஊருக்கு உனக்கு என்ன பேர் தெரியுமா தலைவா? என்ன பேர்ரா? கருத்து கந்தசாமி. அப்படியா? உன்னை பார்த்தாலே ஊருக்குள்ள எல்லாம் பயந்து ஓடுறாங்க தலைவா. அதுக்கு என்னடா செய்ய முடியும்? நாட்டுக்கு நாலு நல்ல கருத்துக்களை சொல்லும் போது அதுக்கு நாலு பேர் எதிர்ப்பு சொல்லத்தான்டா செய்வாங்க.